So kita masuk kepada advanced search. Advanced search ni senang je. Kita klik pada icon gear setting tadi dan klik pada advanced search. Dalam advanced search, kita boleh filter dengan lebih spesifik carian kita. So boleh guna keyword, okay? So contohnya kita nak cari matematik tingkatan 1 contoh. Okay, so kita type in inverted commas in quotes, okay? So kita boleh cari jenis language or any language is fine, daripada region mana, when was it last updated, ataupun kita cari daripada site atau domain yang spesifik. So, contoh kita nak cari daripada Twitter sahaja, okay? Kita nak hide explicit results and kita nak pilih mungkin any format would do lah, apa-apa je yang kita boleh cari, okay? Kita boleh cari not filtered by license atau free to use, free to share. Kita boleh pilih lah apa yang kita nak, okay? And we click on advanced search. Dan perkara pertama yang muncul adalah apa yang kita nak. So daripada Twitter ada nota padat matematik tingkatan 1, we can click on it, and that's what we've been looking for. Okay, kita juga boleh cari image tentu melalui image advanced search. Yang ini kita boleh Google image advanced search ataupun guna pautan google.com/advanced_image_search. Caranya mudah sahaja, lebih kurang sama. Okay, kita boleh gunakan keywords untuk cari apa yang kita nak. So contohnya KLCC in quotes. Okay, kita boleh pilih aspect ratio, berapa size dia. Okay, kita boleh pilih color, is it full color, black and white, transparent, ataupun specific color. Type of image, kita nak animated ke, line drawing ke, face ke, region daripada mana. Okay, kita nak hide explicit results, and then kita boleh pilih format yang kita nak. Okay, so contohlah kita pilih GIF, and then kita kata maybe Creative Commons licenses. Kita buat advanced search, tapi tak ada apa-apa, tak ada yang keluar. So it's okay, we can still edit the filter. Mungkin GIF tak ada, but if we just pilih Creative Commons licenses, ada banyak gambar KLCC dekat sini. Kita juga boleh gunakan Google Search Operators, iaitu karakter dan kata kunci khas untuk Google Search menapis carian kita kepada sesuatu yang lebih spesifik. Okay, kat sini ada beberapa contoh Google Search Operators yang boleh kita gunakan. Contohnya kalau kita nak cari harga untuk kamera baru, letak je $sign ataupun RM depan harga yang kita cari. So contohnya kamera $500 ataupun kamera RM500. Dan dia akan keluarlah carian kita tentang kamera yang berharga RM500 atau $500. Okay, anda boleh teroka sendiri Google Search Operators untuk improve carian anda. Boleh ke refine web searches dan ada senarai semua Google Search Operators yang lain untuk anda cuba sendiri. Okay, itu sahaja tajuk di bawah search untuk kali ini. Jangan lupa untuk terokai nota tambahan untuk tahu lebih lanjut tentang nombor 1 trends.google.com dan juga news.google.com. Selamat mencuba dan selamat berjaya semua.